Boleh tak Syekh? Okey tak? Boleh, insyaAllah. Nampak macam paksa Syekh tu tapi tak apa. Okey kan? Saya okey insyaAllah. Okey? Okey, Syekh okey, tak ada masalah. Jadi Ustazah, kita nak mula dengan surah Al-Nisa ayat 69. Baik, lagu apa tu Ustazah? InsyaAllah kita akan bawakan lagu Nahwan. Cantik. Cuba try Ustazah. Okey, boleh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أيوه الله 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 ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم والصديقين والشهداء والصالحين ايوه الله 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 وحسن اولئك رفيقا Sadaqallahul Azim. Ayuh, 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 ayuh. Zaikada Ustazah. Tapi kalau ikut nafas Ustazah, Ustazah boleh sambung salihina wa hasuna ulaika rafiqah. Pasal apa Ustazah bangun dalam situ? Ya, betul. Pasal tiba-tiba nafas terputus. Terputus dan dia ada huruf apa, dia ada jim, waqaf jim di situ kan Ustazah kan? Betul, betul. Ya, itu adalah salah satu tanda waqaf yang ada dan harus untuk kita berhenti di situ kan Syekh? Betul Ustaz. Baik.